Ini adalah satu lorongan yang agak baik. Dan percubaan terus. Cantik. Jaringan yang menarik. Ledakan dari jauh yang dilepaskan Sanjar Shakhmidov. Ya, satu keadaan yang tiba-tiba memang kita tak sangka Shakhmidov ni akan membuat satu rembatan kaki kiri yang cukup-cukup cantik. Tapi bermula daripada beliau, Haider cuba untuk membuat acahan tetapi bola lantunan, bola kedua daripada hadangan daripada seorang pertahanan PKMP tadi betul-betul berada di kedudukan kaki kiri Shakhmidov, dan beliau hanya terus membuat satu rembatan daripada jarak jauh ya untuk